Hey, Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Hari ini saya akan kongsikan dengan anda tentang stok, ya. Stok adalah satu elemen penting dalam pengiraan untung kasar. Stok akan memberi kesan yang besar kepada pengiraan untung kasar perniagaan kita. Di sini saya akan terangkan satu-satu bagaimana cara kos jualan dikira dan apakah faktor-faktor yang menyebabkan untung rugi kita berubah hanya kerana kesalahan merekod stok dan mencatat perbelanjaan yang berkaitan dengan kos jualan. Okey, jom kita lihat satu persatu dengan memahami dulu bagaimana cara pengiraan untung kasar dilakukan jika perniagaan kita mempunyai stok. Ya. Yeah, let's go. Okey, jom kita fahami dulu macam mana cara pengiraan kasar dibuat dengan jualan dan tolak kos belian. Seperti dalam raja ini ya. Jumlah jualan anda RM10,000. Opening stock. Okey, cara pengiraan kalau ada stock ialah stock awal tambah belian. Tolak stock akhir dapat kos stock. Cost of goods sold. kos stock anda. Okey. Kalau anda ada seribu, anda jual dengan harga sepuluh ringgit. Maksudnya opening stock anda seribu, anda jual semua. Jadi closing stock anda tak ada, kosongnya anda dah jual semua. Jadi kos anda hanya seribu. Solid seribu piece barang dengan harga sepuluh ringgit satu. Anda jual, anda dapat untung sembilan ribu. Ya, satu piece anda jual sepuluh ringgit. Kos anda satu piece RM1 so anda dapat 9000 ringgit untung. Ini senario yang paling senang untuk anda faham. Jualan tolak kos sama dengan 9000. Okey faham ya dekat sini? Okey, kita pergi situasi yang kedua. Situasi yang pertama. Okey, kalau anda tengok dekat sini sama dengan situasi kedua, anda ada stok awal 1000, anda ada close stok tak ada. Ya? Yeah? stok akhir tak ada. Okey, cara kita buat cost of goods sold, cara nak kira jumlah cost untuk stok kita kena letak stok awal tambah belian. Belian ni bukan kita beli buat oh, bukan semua barang. Belian ni adalah kita beli daripada pembekal. Okey, kita beli daripada pembekal masuk dalam stok kita. Dan kita tolak dengan stok akhir, maksudnya stok masa tak masa akhir bulan. Ya. Yeah? kita kena kira stok kita setiap bulan untuk kita dapat profit and loss ya. Ha, untuk buat untung rugi ni. Ha, bukan senang ya. Kena kira setiap bulan stok kita baru kita dapat untung atau rugi. Contoh ya. Situasi yang sama. Bezanya anda ada buat pembelian. Contohlah anda buat pembelian 500 ketul barang. Okay. Bila anda buat 500 ketul secara logiknya anda jual 1000 piece Masuk RM500. Jadi closing stock berapa? Sepatutnya dalam stock anda kena ada RM500 lagi betul? Sebab anda belum jual lagi RM500 tu. Anda cuma jual RM1000 betul? So stock akhir anda adalah RM500 piece. Nampak tak? Bila anda beli RM500, anda jual RM1000. Stock dalam tangan tinggal RM500 sahaja. Jadi untung anda masih RM9000 betul. Sebab yang RM500 tu anda boleh jual. Okey, kita tengok situasi kedua. Sekiranya anda salah kira stok. Okey, stok anda masuk tadi RM500. Anda beli RM500, anda jual RM1,000. Sepatutnya tinggal RM500, lagi lah stok akhir ni. Stok akhir bulan. Tiba-tiba stok akhir bulan tinggal RM400 je. Apa jadi pada untung rugi anda? Dah kurang. Maksud dia ada stok yang hilang lah RM100 tu. Siapa nak bayar? dia akan dikira sebagai kos anda. Sebab tu so saya kata jaga stok, jaga stok. Jangan bagi stok hilang. Bila stok hilang dia akan bagi kesan yang sangat besar. Ini adalah gross profit, ialah untung kasar belum tolak perbelanjaan lain lagi. Ya. Ah ha, contoh tersalah kira. Anda tersalah kira. Ada tinggal 200 je. Mana 300 lagi hilang? Jadi 300 itu akan diserap ke dalam kos. Ya jumlah stok yang hilang, jumlah stok yang tidak dikira, jumlah stok yang rosak dan semua itu akan dikira sebagai kos stok anda. Ya. Ha, mungkin ada kira yang elok sahaja yang rosak tak kira. Yang elok-elok kira masuk sepatutnya 500 tapi sebenarnya dah tinggal 200, 300 lagi hilang. 300 itu akan memberi kesan kepada untung rugi anda, ya. Dia akan menaikkan kos anda. Bila kos anda naik, untung anda akan kurang. Macam tu juga kalau budak-budak anda salah kira stok, dia kira kat sini ada 600. Mana datang lagi 100 daripada langit? <gulit> jadi kos anda akan kurang. Bila kos kurang apa jadi? Anda dapat untung lebih. Kemungkinan anda akan merekod keuntungan lebih atau keuntungan kurang hanya kerana salah stop. Okey simple macam ni sahaja kalau anda tengok tetapi dalam dunia yang sebenar ya dalam dunia yang sebenar tak semudah ini okey untung kasar dikira adalah jualan okey tolak dengan cost of goods sold ya yeah. cost untuk barang cost untuk store tetapi dekat sini hanya ada opening stock stok awal tambah belian tolak stok akhir. Ha, itu saja belian daripada supplier. Tapi mana perginya anda punya jualan? Ha, jumlah anda jual pada customer tak ada dekat sini ya. Jumlah jualan tidak dimasukkan dalam sini kerana apa-apa saja stok yang ada pada baki akhir itu tolak dengan baki awal itu adalah menjadi kos kepada anda. Okey. Dekat sini. Realiti sebenarnya tak semudah ini, tak ada item ini sangat mudah, ini basic, kita tengok reality, okay? reality dalam account kita, dia akan jadi macam ni, okay. sekarang saya akan terangkan yang lagi complicated, yang sebenar-benarnya dalam account anda ada apa, ya, yeah? ada sales, okay? jualan, jualan anda kalau anda buat jualan pada customer, kadang-kadang ada kita kena buat deduction, barang dipulangkan, kita kena buat credit note, debit note. Ha, itu semua ada adjustment. Jadi sales tak semudah sales saja. Akan ada credit note, debit note. Okay. Lepas tu cost of goods sold ni pula, dia ada opening stock. Tadi opening tambah purchase je kan. Ha, sekarang ni opening stock. Lepas tu kita ada purchase, berapa banyak, banyak kita beli. Lepas tu, apa-apa cost yang berkait dengan pembelian kita. Kadang-kadang ada kurier. Kalau kita beli daripada luar negara ada pula custom. Ha, ada pula macam-macam lagi kos masa kita beli barang tu direct kos kita kena masukkan dekat sini. Ah ha, ya kita masukkan bukan sekadar purchase saja. Semua kos berkaitan dengan purchase tu akan ada di sini. Ha. Oh. Jadi kita kena masukkan dekat sini. Lepas tu baru kita dapat stok akhir. Kita kita kira barulah kita akan dapat kos kos barang-barang kos of goods sold. Jadi yang ini ha ini sales ni lepas kita tolak-tolak dengan credit note debit note ni kita dapat sales. Ini kita tandakan kuning. Kita tolak dengan ha ni closing stock. Barulah kita akan dapat cost of goods sold. Ha ni. Ha cost of goods sold ni kos barang jualan. Ha Lepas tu kita ambil dengan sales tolak dengan cost of goods sold. Baru kita dapat gross profit. Ha, ini yang sangat penting. Gross profit. Ha, kita akan dapat untung kita. Untung atau rugi kita. Jom kita tengok satu-satu nak cakap ya. Okey. Kalau kita tadi macam tadi kita jual seribu dengan harga seringgit satu. Kos kita seringgit kita jual rm ringgit. Kita pun tengok kos Stok akhir tak ada. Jadi kita dapat RM9,000. Untung bersih. Okay. Kita dapat RM9,000. Kalau kita. ya Kita buat apa? Kita. Di situasi yang kedua. Ini situasi pertama ya. Situasi kedua. Kita buat pembelian RM5,000. Kalau kita buat pembelian RM5,000. Kita jual RM1,000. Mestilah kos kita. Stok kita tinggal lagi RM5,000. Jadi untung kita RM9,000 kat sini. Haa. RM9,000 kat sini sama Sepatutnya kita rekod macam ni Ah, ha, Kalau kita beli 5000 Stok kita tinggal 5000 Kita masih lagi untung 9000 Ah, ha, Tetapi situasi ketiga kat sini pula Situasi ketiga Kalau tiba-tiba masa 5000 kita beli tu Kita ada kena bayar custom RM150 Ataupun landing lah Landing fee lah Ataupun courier lah Apa benda kita bayar RM550 Jadi kita kena letak dekat sini Contohlah ini bulan tiga ah ha, kita letak dekat bulan 3 550 kita patutnya ada kos kita kat sini 50 550. Jadi kita punya barang masih 5000 betul? Kita bagi kita masuk 5000 je tadi. Kita jual 1000. Tak ada 5000 tapi ha tapi kita punya kos kita dah berubah. Ha, walaupun kita masuk 5000, stok akhir kita 5000 sama dengan yang sepatutnya kita rekod. tapi kos kita dah jadi lain. Kita jadi satu lima lima kosong. Ha kita tengok dekat sini sebab kita ambil stok awal tambah purchase. Kena tambah lagi dengan kos kita beli tadi lima ratus lima puluh. Ha jadi kalau itu tambah lagi kat sini duit dia kita kat sini kos dia. Bilangan stok sama tapi kos kita bertambah betul? Jadi kos kita bertambah. Jadi bila kita tolak kita punya kos 1550 daripada sini 1000 dia dah tambah kos. Jadi untung kita berkurangan. Okey. Masalahnya okey. Saya nak bagi tahu anda ini ini kalau kita record semuanya dalam bulan yang sama. Kadang-kadang customer kreditor kita orang yang hantar barang supply barang kat kita ni dia hantar bil Korea ni ataupun Korea ni syarikat lain. Dia hantar bulan berikutnya. Ha, jadi macam ni. Bulan berikutnya dia hantar, dia, kita dah tahu dah kita beli RM5,000. Masuk RM5,000. Tapi kita tak letak lagi kos tu kat sini. Kita tak letak kos kat sini. Jadi kita untung RM9,000 juga. Bulan seterusnya. Ha, bulan seterusnya baru ada kos RM5,000. Tapi kita kena ingat. Tadi balance kita, closing stock kita RM5,000. Betul tak? Kita dah jual RM1,000 tadi, tinggal RM5,000 masuk. Jadi kita punya stock akhir RM5,000. Bila stock akhir RM5,000, opening stock untuk bulan berikutnya, ha, ini bulan berikutnya akan jadi RM5,000. Akan jadi RM5,000 tetapi kita tak ada pembelian. Tetapi kita ada expenses yang ni. Custom ni RM550 kat sini. Apa akan jadi? Dia akan hit. Ha, dia akan hit maksudnya dia akan tembak Dia akan kurangkan keuntungan bulan ni Expenses di Korea ni Patutnya pada bulan ni Tapi kita dah tercatat bulan yang berikutnya Jadi Ya yeah, kos Penambahan kos kita berada dekat Bulan yang berikutnya itu Jadi dia telah Dia akan contohlah Kita buat jualan pada bulan tu RM5,000 RM5,000 tu sebenarnya Berapa kalau RM110 uh, RM500 kan 500 barang keluar. Kalau 500 barang keluar, stok akhir kita daripada 5,000 tadi, 500 barang keluar, 4,500 betul? 4,500 kita bukan kos 4,500 tapi kita tambah 550 tadi daripada bulan lepas yang tak ada lagi bil datang. Kita letak pada bulan ni. Jadi kos kita akan jadi 1,050. Ha. Jadi untung kita akan berkurang. Sepatutnya, ha, sepatutnya tak boleh record macam ni sebab ini kos bulan ni Sepatutnya dia macam ni Kita ada jualan RM5,000 Jadi uh, Barang kita RM5,000 tadi Dah keluar RM500 piece kan Sebab RM5,000 RM500 piece Jadi baki dia tinggal RM4,500 ha, Jadi kos kita hanya RM500 Dan sepatutnya kita untung RM4,500 sahaja pada Bulan tersebut tapi kurang Sebab kita baru masuk kos dia Pada bulan ini Cuba bayangkan kalau ada banyak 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 barang lagi banyak berubah. Ini cuma berkait dengan ya pem, uh, catatan kos dan pembelian sahaja. Pembelian dengan kos pembelian yang diperbagaikan akan memberi kesan begini dalam profit and loss kita, untung rugi kita, untung kasar kita, gross profit kita. Tapi ada banyak lagi benda-benda isu lain yang menyebabkan cost of goods sold ini berubah. Saya buat contoh dekat sini, satu unit RM1 senang tau. Sebenarnya kalau anda salah kira, setiap unit harga dia berbeza-beza. Ada stok yang satu unit 2%, satu unit 8%, atau satu unit RM2. Jadi bila anda tukar ke dalam accounting punya ni, cost ni anda kena letak dalam bentuk ringgit ni, bukan dalam bentuk unit. Jadi darab kena betul ya 80% darab dengan 10 unit harga dia lain ya tak sama unit dengan harga kos ini berbeza berhati-hati ya salah kira daripada kos dan unit uh, ya daripada unit kepada kos akan menyebabkan anda punya uh, keuntungan ataupun kos jualan pun berubah yang tu pun kena hati-hati kena buat betul-betul ya uh. Kadang-kadang ada yang tanya, kenapa bulan ni saya jual banyak ni sama saja tapi untung kasar saya berubah-ubah. Anda kena ingat kalau anda ada banyak produk dekat sini, semua persentase produk yang anda jual tak sama. Jadi untung ni tak sama. Kadang-kadang bulan tu buat jualan banyak, uh, beratus ribu. Tapi kalau anda jual murah, untungnya sikit lah. Kos ha, of good anda sama. Tapi kau punya sales tak sama. Sebab kau jual harga lain-lain ha, Macam tu Dan kadang-kadang kau ada banyak supplier Setiap supplier barang ni tak sama harga Pun akan dapat result lain-lain ha, Ini untung kasar ya ha, Untung kasar Perlu lagi tolak perbelanjaan-perbelanjaan lain ha, Gaji lah Sewa lah ha, Macam-macam lagi Jaga stok anda baik-baik Itu saja perkongsian hari ini Semoga bermanfaat